Walaupun saya keluarkan lagu tak dapat sambutan ke apa. Hey kau, selalu memandangku, selalu mengejarku. Apa sebenarnya yang kau mahu? Hai, saya Sandra Dayen, berumur 26 tahun, berasal daripada Sabah, Tuaran Sabah. Macam mana saya boleh terjebak di dalam dunia industri seni ini bila pada tahun 2014 saya masuk di dalam satu reality program juga, dan di situ bermulanya saya punya single yang pertama, yaitu Hey Kau and so on, Ku Tak Mau Cinta, Aku dan Kekasih, sampailah yang tahun ke-6 ini. Saya tak kisahlah orang nak cakap saya one hit wonder ke apa ke, yang penting saya enjoy dengan saya bekerja. I have passion in on my work. Walaupun saya keluarkan lagu tak dapat sambutan ke apa, saya lagi utamakan saya punya kepuasan. Yang penting saya puas dalam berkarya. Lagu tu pergi ke tak, itu belakang cerita. Inilah saya punya strategi di dalam big stage ini. Saya akan tonjolkan sisi Sandra yang orang lain belum pernah nampak lagi. Brand new Sandra di dalam big stage yang orang akan nampak Sandra punya sisi yang berbeza daripada saya awal-awal yang dulu. Bukan Sandra, tapi Sandra Dayen. Harapan saya dalam big stage ni, saya mau orang lagi mengenali Sandra, sedar kewujudan Sandra di dalam industri, supaya saya boleh teruskan kerjaya saya sebagai penyanyi. I really hope dorang boleh accept me as I am. Siapa saya yang sebenarnya, orang boleh terima saya dengan seadanya. Kalau peserta lelaki, saya boleh cakap Cody, sebab dia punya vocal range yang tinggi. Kalau untuk peserta perempuan, saya akan cakap Hani Soraya. For me lah, saya rasa kami ada similarity sikit dalam tone suara. Tapi yang membezakan ialah genre, so still tak ada masalah lagi lah. Jangan lupa saksikan Sandra di Big Stage 2020 di Ria HD dan Ria dan Sandra Big Stage 2020 Ria dan Ria HD 9 malam setiap Ahad.